Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, saya Zamil bin Ibrahim, Timbalan Presiden Kelab Pendokong Penyatuan Ummah. Hari ini dalam klip video siri yang kelima, tajuk IC palsu. Kita desak kerajaan tukar IC sekarang kepada IC baru. Tuan-tuan dan puan, saya mendapat banyak maklumat daripada teman-teman. Terutama sekali, saya nak ucap ribuan terima kasih kepada rakan-rakan yang telah membuat laporan polis yang follow laporan saya, iaitu 010266/20 IPD Kuala Muda. Tuan-tuan boleh follow report tersebut, iaitu report tersebut kita desak kerajaan tukar IC sekarang kepada IC baru kerana kita sebagai rakyat Malaysia, kita gusar IC sekarang berada di merata-rata tempat, terutama sekali kepada pendatang-pendatang asing daripada negara China, terutama sekali negara China, dan yang kedua daripada negara India. Tuan-tuan dan puan, saya juga ingin mengucapkan terima kasih terbaru. Saya dapat maklumat Timbalan Ketua UMNO Bahagian Langkawi juga telah membuat laporan polis yang sama. Dan kita telah kumpulkan setakat hari ini, iaitu 30 April, kita telah mendapat maklumat baru sekitar 22 laporan polis yang telah dibuat. Baru ada 22. Tetapi saban hari kita menerima berpuluh-puluh sehingga ratus WhatsApp, Facebook yang menyatakan tidak puas hati pada kerajaan, kita harus tukar IC ini. Ratusan saban hari WhatsApp kita dapat berkaitan tentang IC. Ratusan. Tetapi yang membuat laporan polis, yang mendesak kerajaan, setakat hari ini baru ada 22. Saya minta rakan-rakan di luar sana tidak perlu membuat apa ni tugas yang agak lebih. Saya telah buat laporan polis yang pertama. Tuan-tuan hanya follow laporan saya. Makna kata di sini, tuan-tuan sebut perkataan nombor report yang saya bagi. Tuan-tuan tidak perlu untuk diambil statement selepas itu. Sebab saya telah ambil statement. Saya telah diambil statement tentang laporan polis yang pertama yang telah kita buat. Jadi untuk itu, mudah bagi tuan-tuan di luar sana, buat laporan polis, follow report saya, iaitu 010/266/20 IPD Kuala Muda. Jadi tuan-tuan boleh buat report polis di mana saja dalam Malaysia ini, di IPD ke di balai polis berdekatan dengan tuan-tuan, di waktu apa ni COVID-19 ini juga tuan-tuan boleh buat laporan polis berkaitan tentang desakan kita untuk kita buat minta kerajaan tukar IC sekarang kepada IC baru. Sebab kita merasa agak gusar. Laporan yang saya dapat daripada teman-teman saya baca di sini ya tuan-tuan ya. Kad pengenalan kita sekarang ini, yang kita kata IC palsu itu, tuan-tuan, dapat kepada pendatang-pendatang asing apabila mereka mendapat IC tersebut, IC tersebut boleh membuat buku bank, akaun bank. Mereka boleh apa ni mendaftar sebagai apa ni pemilik lesen. Pemilik lesen. Dan juga yang paling kita susah hati, okey, mereka juga boleh membawa IC mereka yang kita katakan palsu, tetapi pada mereka itu adalah tulen. Mereka bawa IC tersebut, mereka pergi ke pejabat SPR. Mereka boleh mendaftar sebagai seorang pemilih dan mereka boleh memilih pemimpin masa depan di Malaysia ini. Adakah kita rakyat Malaysia nak lihat rakyat luar memilih pemimpin kita? Rakyat luar memilih untuk memimpin kita. Takkah itu pelik? Tetapi itu akan berlaku di Malaysia jika kerajaan tutup mata, jika rakyat membisu untuk tidak tangani perkara ini. Ini sangat bahaya. Seperti mana kata ketua audit negara baru-baru ini, tak silap saya tahun lalu, menyatakan hampir 90% pelancong asing datang daripada China, pelancong daripada India datang ke Malaysia, mereka tak keluar. Itu bukan JKK kampung kata tuan-tuan.
Itu ketua audit negara kata ada laporannya. Tuan-tuan boleh refer dekat laporan tersebut. Mereka datang ke Malaysia tetapi mereka tak keluar. Saya nak bagi tahu kepada kerajaan dan orang ramai di luar sana, home kedua kah, rumah kedua kah, rumah ketiga kah di Malaysia, walaupun kamu adalah orang luar tetapi kamu tidak layak untuk memiliki pasport ataupun IC Malaysia. Kalau kamu memiliki, itu makna kata ada something wrong di sana. Kepada penjawat awam JPN, saya nak ingatkan kepada kamu, jangan jadi pengkhianat kepada negara Malaysia. Sebab apabila kalian berurusan makan rasuah untuk kamu bagi IC kepada apa pendatang-pendatang IC, kamu adalah pengkhianat. Sekarang kita susah hati. Down, sistem down di KLIA pada Ogos tahun lalu. Tahun 2018, tak silap saya. Jadi apabila down di situ, masuk pakai tulis pen saja, saya dipahamkan. Jadi mereka-mereka ini semua di mana? Mereka-mereka ini semua di mana? Inilah yang saya katakan tadi, agak membimbangkan kita. Apabila laporan-laporan yang kita terima sangat mendukacitakan. Dan mereka tertumpu, saya nak beritahu pada pada rakan-rakan di luar sana, mereka tertumpu di kondo-kondo. Flat-flat mewah di Batuas, di Georgetown, di Johor Bahru, di Kuala Lumpur, di Kuching, di Kota Kinabalu. Dan mereka, saya dapat maklumat yang agak membimbangkan. Mereka-mereka ini dijadikan anak angkat kepada masyarakat kita di Malaysia. Terutama sekali kaum Cina. Saya minta maaf kaum Cina, rakyat Malaysia. Kamu jangan jadi pengkhianat kepada Malaysia ini. Jika kamu memiliki pendatang-pendatang asing dan kamu bersekongkol dengan mereka untuk dapatkan IC rakyat Malaysia, kamu pengkhianat. Tolong jangan jadi pengkhianat di bumi Malaysia ini. Kalau kamu masih menyimpan mereka, kamu pengkhianat. Tolong lepaskan mereka. Hantar mereka pulang ataupun hantar mereka kepada jabatan immigration. Jika kamu bersubahat, saya nak minta pada kerajaan Malaysia hukum mereka sebab mereka bersekongkol untuk menjadi pengkhianat kepada Malaysia ini. Tuan-tuan dan puan, saya ingin sentuh beberapa perkara di sini. Okay. Isu COVID-19 ini sedang kita harungi dan hampir ke penghujung kita mencapai kemenangan. Makna kata dalam tempoh 2 bulan ini, dalam masuk nak ke bulan ketiga ini, saya melihat kita hampir berjaya untuk mengatasi COVID-19 koronavirus ini. Cuma dalam isu wabak IC palsu ini, jika kita tidak tangani dengan baik, saya percaya kita akan merana berpuluh-puluh tahun akan datang. Bayangkan tuan-tuan, pendatang asing nak tentukan pemimpin negara kita. Takkah ini pelik? Saya percaya jika mereka mempunyai IC biru, IC Malaysia, mereka juga akan mendaftar sebagai seorang pemilih untuk PRU yang ke-15 ke-16. Seperti mana yang pernah kita dengar tahun lalu di Pulau Ketam, Selangor. Bagaimana umur yang puluhan tahun, umur 50 ada 60 baru nak daftar di JPN. Itu maklumat yang kita dapat. Saya harap maklumat itu salah. Tetapi ada maklumat yang menyatakan itu benar. Mereka umur lebih daripada 5 ke 60 tahun baru nak daftar di JPN Selangor. Jadi untuk itu saya minta rakyat di luar sana, ayuh kita buat laporan polis segera 010266/20 report IPD Kuala Muda. Tuan-tuan follow report saya. Kita target 1,000 report sehabis bulan Ramadan ini. Dalam bulan Ramadan ini, kita target 1,000 report untuk kita desak kerajaan tukar IC sekarang ke IC baru dengan pengawasan yang sangat ketat. Kalau boleh, setiap pintu keluar di JPN wajib ada SPR. SPRM punya pegawai di situ untuk kita pantau setiap pengeluaran di pintu keluar pejabat-pejabat JPN
seluruh negara. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.